Kaki tangan Jabatan Penyiaran RTM Perlis bukan sahaja akan mendiami bangunan baharu, malah turut menerima pelbagai kemudahan lain termasuk aktiviti riadah bagi mengisi masa lapang. Pengarahnya Ahmad Zaki Mustafa berkata, kawasan kompleks penyiaran yang luas itu disesuai dijadikan pelbagai aktiviti riadah dan usaha memperbanyakkan tanaman pokok serta menceriakan kawasan dijalankan oleh warga kerjanya. Antara yang ditanam di peringkat permulaan adalah buah-buahan tempatan iaitu pokok harum manis, rambutan dan manggis. Beliau berkata demikian ketika mengetuai Majlis Gotong-royong menanam pokok mangga harum manis di Kompleks Penyiaran Perlis di Kangar. Bangunan itu siap sepenuhnya pada 1 November lalu dengan kos RM18 juta di tapak berkeluasan 23,400 kaki persegi dan dijadualkan beroperasi sepenuhnya menjelang Jun 2020.